kita panggil UNGERIN, Unit Gempur Marin. Cubaan sindiket untuk menyeludup 6,420 karton rokok kretek bernilai lebih RM600,000 gagal apabila diberkas Unit Gempur Marin, UNGERIN Pasukan Polis Marin PPM Bukit Aman awal pagi Isnin. Semua rokok seludup itu disembunyikan di dalam sebuah kenderaan pelbagai guna MPV Toyota Alphard dan sebuah van Toyota Hiace di Jalan Raja Musa, Kuala Selangor kira-kira jam 5.30 pagi. Komander PPM Bukit Aman, Senior Assistant Commissioner Mohd Yusof Mohd berkata, rokok berkenaan dipercayai cuba diseludup melalui perairan Kuala Selangor dan dipindahkan ke dalam kedua-dua kenderaan berkenaan. Mohd Yusof berkata pihaknya tidak menolak kemungkinan sindiket terbabit mempunyai kaitan dengan sindiket penyeludupan rokok di Johor dan rokok yang dirampas dipercayai bagi pasaran tempatan.